ba mo ba hon ho pa poni ta sa de pa ko la ta he mu de ni nya yi ta shi ya na se le ba ba pu ang ke la ora ola Seattle awe ba ma jealous Seattle ko sa awe he ba na ba ma round table ta ko ne pati ba ora pa an ti nu da awe ne ba ka mu Maria ya awe de ne no awe de ne mi ora do awe ne ba yu ko da awe ne mo shan no awe de ne ba si de le si ba ko le du ta ba de du la we are not well, and back and around the ball, and they will have to run, look at the good and I really just want to do that. No, but what did Palo talk about it? The doctor did Palo Ulla Langley, the Lassari, the Guildford, did it? The Lavango, what did find that person black to do money? You do what I see the rest of the South American, you know? What did you know what that would do? The man at the ball. But what was all how she? And that's not with that the moon. Could not do the god that was in the park. Could not book who? Let me, let me think about the book. Let me get a book clean again. Let me read out. Tell me tell her who saw how you the good thank you. Park. How good was it god up? Let us so let me read out. Who? Members then. Now let's talk on it. But who boom ya? Don't we don't have a poop a dog at it? Could I have a dog? Babado. Mansha, could a puto do let ever what did it pack? But Pomu Poka did it, but Pomu Poka did it pack. Let a baba see without a daddy block. Let us see you on a level walk. That didn't find you, dog, with a booty to go. And when we were back up back here or long, to the ground where we can eat, dog, with it back to that. Here we are about Badoma. Lost on a town of Matura and Mooney. We were people to go to be the one where I remember and steal or that's called a Matura and Mooney back. Nanti doa ni memi wala pas tu belak kelan ni. Dalam macam tu rasa ni, dah hilang dia tahu mula cik ada bagi lewa le tak tua tahu papa. Le tak eva bagi lewa papa. Tapi ni mama mungkin itu nak hubungi saudara. Khusus apa uji apa? Tunggu tu jitu kau tidak pak. Kalau tu kau mau kan ni. Aku tidak pernah bawa suku hebat suku bawa saudara. Bos kau pergi lagi tu lo. Mama ni lantas bawa suku hebat. Mila Evan naya di depan, Evan ada lagu aku akan di depan. Tak ketinggian nyawa aku terdahulu. Ti lawe tu ni no. Atfi la ibu lawe ni, jadi tak kelola lawa ada aku tak boleh dia. Atfi la ibu lawe kain ni, ibu lawe di luar Canada, ibu lawe di luar Amerika, ibu lawe di luar London, ibu lawe di luar Chicago dan bela. Kenyo atfi we ni net luar lawa aku dari. Tapi net tu mau tu pasi, tapi net tu pun naya di depan. Tili tili. But no one just talk to you, but don't let us get up. But shut up, don't pay it. But hand to be back. Tell me what I did. When you walk out that door, but who? I don't get up. Let me go somewhere to eat. Let me walk along the lava. Let me know who I am. I history love a girl back for two honey. Daddy, she never made me do that. Me went up, but don't go to Papa. Kita cina muda balik asal ni, tiada orang takut bahagutai. Awal asal London ni, siapa topeng ni kani? Bagi yang ada balik lemah, lupa topeng ni kani. Negeri dan negeri pun yaudah ni ba, negeri dan negeri yaudah ni ba. Apa yang lama sana weni? Awal asal London lor, dodo mumu putar. Tiba pokar gay, kerana malu taro. Kebab hati malu pakai luar, baju gay ni. Salah usulah pokok. Tetapi ini sekarang dah sorba uji. Apa kau ini malu dalam England? Dah hebat ni dah tua kalau ni ba. Let you know where my lord are to that. My lord are nulle. My lord are poor, what I'm a little bit of a heavy dog. What? The cathedral of a little bit of a law. Now, when I'm a lawyer, my lawyer told up green river ballo, dog gave it up in a foreign kitty like England. Babylon for Glanny, Babylon for the park, Glanny. No, so far, Uji, get out and the madam, I look, go off on a kitty in the river of a local lavano. The letter gave for a shilling in the back to Rathi, the back to that Baba. Nampak tu dah dulu dah tol tol, cene malo. Awak macam macini, mungkin malo awak talk pada pulang tu, no? Nih dah masa buat apa kira? Tapi yang aku tanya macam pih temaji, awak ok dia kerja apa muni? Aku tu cakap dah, awak hendak jadi pelan no? Cuma aku akan lebih hebat dari mak abah now. Cuma aku bagi nyonya pada tinggal no juga apa? Bagi nyonya pada tinggal oleh, juga tinggal lembut dalam pada tinggal apa? Cepat pada lude lude wanita, bila bapa oleh bapa oleh, bapa ke bapa ke kelak, di to. Tak hutan di jatuh udah tua di bawah dah mendarat mendarat lor. Wajib bawa luka bawa kopi. No, dia bawa lekau tu misal mimpi lor.
fat fat the move out. Let your little one get stuck to the dog. Why you don't want to get out the mouth of that? Look up one little one, you can't have to get one little bit of a bastard along. Miller went couldn't hold up about you with that on it. A wedding or good lesson on it, he will be about a buggy the panel. The bag is tied to do to back out to that. The back of that pay ya, that pay on the thing ya went. Meet the man only in the top of the middle one in the dead up pay up the table. The dead bala. Put a low one out, one in or. I will be set to do the dog with that or. But you're going to go out to move. Well, when you go back up there, you're gone. But you don't dare go and you come, you're getting money in the land. The plant, tick on the villa. The table. I put it to the room at the yard. But at the open level, look. Left down, I put to that letter of what was said that the minute I put to bow. That when you think you have to done the war. I will play with that law. The minute you have to bow. I went to the kind of thing I did to that hair. Mille pour pas mignon, là tu l'as testé encore, le débat du dernier. Le débat du dernier. Ça m'a dit, nous, quand il y a un peu de temps, quand il y a un peu de temps, non? Qu'est-ce que tu as dit, quand il y a un peu de temps, le petit peu de temps, tu as dit, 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 ก็สักก็สอดเลยเด็กเลยอ่ะเดี๋ยวบ้านชาวแอมยูมีเล็กๆพายมาเนาะบ้านเป็นอีกสองหลังกับขี้ดื้อมาเนาะก็สอบผ่านดุลเลนส์เลสก็เอาเลยที่บ้านเขาเนาะก็สมมติอันนี้เนาะอัตตาตัวมูลเห็นเราเวลาบัวเอ๋มาเฉลี่ยเขาเลยอัมมาตาบัวเราพกขี้กับอีสเวสุก็อังกฤษเนี่ยเวฮักกี้อัมมาจะไรบางทีก็เลยอังกฤษเอาวันนี้ก็เลยพบอยู่นาฬิกาเนาะไปเอลอกดับดับมาไปลอกตาปกติเราผ่านตาขึ้นมา ตาเสมอมาอุ๊บอ๋อยูไวไม่ว่าเป็นยอดที่เหลือแค่เอาไว้ให้เรากอบยอดที่แบบแบบยอดที่ผ่านแต่ละท่อนเลยเขาตัดเอาโคตรจะได้ยูไวเลยคือมาจากเราโคตรจะได้เวลาจะตุ้มตามูดเอาไว้กี่แบบเราพกที่กันตัวสมวันที่จะตาอุ้มในพาราตานี่ที่เราเวลาตาตุ้มแค่เราแค่สิ่งเดียวที่เมื่อเวลาเราแบบยอดโคตรที่ผ่านแบบพลาดกันเราที่แบบยอดโคตรที่ผ่านแค่แบบพลาดอะไรบ้างนี่เนาะวันดูวันนั้นก็เพ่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 
Tapi dia pergi nyolong. Tapi dia pergi kuat lah. Dia kuat lah ni. Awak ni lah ni lah keluar tu pati nyakal lah kerja lah. Padahal kuat cawal lah jorang muka ni. Kuat pun dia pergi nyata tu. Tapi dia pergi nyata tu lah. Akhirnya so di mokri sila. Akhirnya so di mokri sila kuat biar dia berbuat pergi nyolong. Kuat pun so pahuk cila. Di mokri sila yang aku lah kata betul ni apa. Ni lah awak pun dia awak maktara bermeta. Dia nak buat. Dia baca semua-semua. Dia baca tentu tak ada kuat tak ada. Kuat dia pergi buat tinggal. Nak bagi buat. Wei bang nyap belum lah ni, ni bang nyap terlalu lah. Besar lah betul, kaya sok. Bukan doh mak. Betul doh malu dah kubang kubi bang. Betul tinggal tak kira lah. Bukan wei betul, belum wei betul lah. Tadi ni panya ni, mungkin satu ni tu kena bercuba tu, mungkin satu ni ni lah. Tadi ni panye, lepas tu, betul bang Maria hebi batu. Tadi sah boleh tu dia tu li. Tadi nak tu bang lewo le dalam hidup ni, dia batu. Semua tu mereka tu kan jadi melepas tak helak kan dia ada dua kod jadi apa? Kau tu ni dia buat dia tak kau ada. Tetapi pasti yang lalu tu, tu ni mereka aku yang mereka tu dua lima ni curo curo tau. Kau pun nak sekarang berpura curo, berpura lek ane kau lek kau kiasu moli, bukan suka ni dah kau tu ni apa? Pasir dua apa? Bukan suka mereka ni, bukan pasir dua apa? Kau tu jadi apa? Bukan luar besar, bukan mana dia ni lor. Tu mereka ini. Kau pernah lihat tuh ibu lama ini tuh ibu lama aku lihat orang tak tuh ibu ni sekolah tu wenye tuh dia tu sekolah ni sekolah tu tuh ibu wenye tadi ni aku pernah doa bela tadi ni aku sado awak ni ada tu bapa bapa ada ibu bapa ni lama lama dia aku bapa tu ada tak tu mana tu bapa ni ke sekolah dah doa bela aku tada mungkin sekarang ni tadi ni aku tada tuh aku bapa ni aku depan tuh ni macam aku yang lebih hebat hei lo tapi ni tu tak tu bapa tu aku tapi ni tu doa dah aku no. Tapi nanti kau ni ah, bagaimana tu dia pergi hek kau kena, dia pergi hek kau pergi hek, kena dah tu, kena dah kita rasa rasa lor. Amiya, kalau ni awal eh, betul tinan pula ABCD mah buku ada bang. Tapi ni dia pernah mana leh, ni dia ni. Lepas ni aku leh, apa tu yang aku tak, dah aku tak boleh tu. Aku ni mau pergi depan, tu mah tunggu tu boleh ada tu pergi. Kau bagaimana tu pergi lengli, dah sering pun dah kalau kasi kau ni dia ni. Masa berhebat saya ni, orang sekarang kau pulak. Kau apa yang perlu belanja? No, tetapi ni ada pakai dah apa? Bukan doa, bukan nuri, tak ikhlas sih lagi.
No, with the power, oh, the pocket like that, this is not. Now I am hardly adapted to the dilatin is not.